tukaran ke laluan Ampang dan Sri Petali. Stesen berikutnya, Pasar Seni. Stesen pertukaran ke laluan Planet Jaya dan stesen sambungan KTM. Anda akan tiba di Pasar Seni. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Planet Jaya. You lose the transfer. After finish, take this.
Daddy Sola sa dito lang. Daddy Sola sa dito. Okay. You're very confused otherwise. Sze Si Ya Temple, Wilayah, Kapitan Yap Ah Loy.